mula buat lemang ni dalam 20 tahun lah. Sebab tradisi kita tahun 9, buat lemang. Mula-mula tu buat suka-suka je. Lepas tu tak tahu sambutan orang Kelantan, menggalakkan. Lepas tu dia, resepi, memang resepi turun-temurun. Dari siapa? Dari mak saya. Keluarga, family semua buat boleh buat lemang lah. Orang 9 memang boleh buat lemang. Kalau orang kata sambutan lemang tahun ni, pelik sikit. Lepas saya PKP ni. Jadi orang makan lemang jadi tak puas. Tak, orang kata dia mari-mari gitulah orang kata. Macam hak ni macam lepas hari raya ni tu. Mari pula.